Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi alhamdulillah bersama saya lagi pada kali ini Muhammad Radha bin Muhammad. Insya-Allah kita akan membincangkan berkaitan dengan Al-Quran dan Al-Qiraat. Jadi dalam video kali ini kita akan bersama-sama berkongsi sedikit tadabbur ataupun pengisian intipati kisah-kisah yang terdapat dalam surah Al-Sajdah surah As-Sajdah. Dan dalam surah ini berada pada juzuk yang ke-21. Jadi sebelum ni kita dah ceritakan juga dalam video sebelum ini iaitu surah Luqman dan juzuk 21. Surah As-Sajdah ini terletak selepas surah Luqman. Okey. Jadi kepada para penonton sekalian yang baru berada dalam channel saya, sama-sama kita like, komen dan share kepada rakan-rakan yang lain supaya sama-sama dapat mengambil manfaat dan juga jangan lupa tekan butang subscribe. Insya-Allah kita akan ada tambah lagi video-video pada masa yang akan datang. Jadi surah As-Sajdah ini secara ringkasnya adalah surah Makkiyah. Surah Makkiyah surah yang diturunkan sebelum berlakunya peristiwa hijrah. sebelum Nabi berhijrah ke Madinah. Jadi surah-surah yang turun dalam waktu itu, dalam tempoh itu kita kategorikan dalam kategori surah Makkiyah. Dan juga surah ini adalah surah yang ketiga ha, puluh dua. 32 terletak selepas surah Luqman. Dalam juzuk dua puluh satu. Dan surah ini mengandungi tiga puluh ayat sahaja. Kalau kita lihat dalam Al-Quran, ha, surah As-Sajdah Al ini hanya tiga muka surat sahaja. Ha, pendek je. Tiga muka surat sahaja. Kanan, kiri, kanan. Tiga ha, muka surat sahaja, tiga puluh ayat. Ha, jadi daripada mana kita dapat nama surah as-sajdah ini kalau kita boleh lihat dalam ha, surah tersebut surah as-sajdah diambil namanya daripada ayat 15 ha, ayat 15 nama nama surah ini datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala ha, jadi namanya juga kita boleh nampak kita boleh lihat dalam ayat yang ke-15 Iaitu kita baca sedikit ayatnya bismillahirrahmanirrahim إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا سجدا تركت أن سجدا خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون Apa maksud ayat ini? Kalau kita lihat dalam ayat ke-15 bermaksud orang yang beriman dengan ayat-ayat kami. Hanyalah orang yang apabila diperingatkan dengan ayat-ayat kami, mereka bersyukur sujud. Sujudnya eh? as-sajdah ni maksud dia sujud. As-sajdah bermaksud sujud dalam ayat ini juga menyatakan siapa yang yang bersyukur dia akan sujud, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertasbih. Sujud kalau orang tu bersyukur dia akan sujud dan bertasbih memuji Tuhannya dan mereka tidak menyombongkan diri. Jadi maksud kepada sujud ini adalah sebagai simbolik kita sebagai seorang hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menghambakan diri kita kepada Allah dan juga untuk menjauhkan diri kita daripada sifat-sifat kesombongan. Ah sebab tu dalam hujung ayat tadi wa hum la yastakbiru yang bermaksud mereka tidak menyombongkan diri. Jadi bila kita sujud kepada Allah bermaksud kita serahkan diri kita sepenuhnya kepada Allah, kita adalah merupakan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi as-sajdah bermaksud sujud. Kemudian surah ini menceritakan Perihal kebangkitan semula sebagai peringatan kepada manusia. Jadi kalau kita lihat dalam ayat ini nak membuktikan kepada orang-orang kafir kepada uh, ketika itu, Nabi nak ceritakan kepada orang kafir, nak buktikan kepada orang kafir. Dalam ayat Al Quran juga ada menyatakan bahawa kebangkitan semula itu benar. Uh, kebangkitan semula itu akan berlaku, pasti akan berlaku. Uh, maknanya cara ini bagaimana kita akan lihat dalam isi-isi dalam Surah As Sajdah kemudian nanti. Kemudian surah yang dibaca pada rakaat pertama solat subuh setiap hari Jumaat. Jadi siapa siapa yang biasa pergi ke masjid, biasanya golongan lelaki, hari Jumaat subuh kita ada dua rakaat, subuh dua rakaat. Rakaat pertama kita akan baca surah As-Sajdah, tiga muka surat lengkap. Kemudian rakaat kedua kita akan baca surah Al-Insan. jadi kita akan sujudlah dalam surah As-Sajdah itu kita akan sujud As-sujud sajdah pada rakaat yang pertama solat subuh hari jumaat okey kemudian apakah isi ataupun intipati yang ada dalam surah ini yang pertamanya kita lihat penciptaan alam dan juga manusia dalam ayat 4 hingga 9 ayat 4 hingga 9 berkaitan dengan penciptaan alam dan juga penciptaan manusia jadi saya bacakan terjemahannya pada ayat yang keempat, Allah menciptakan langit dan bumi. Apa yang ada di antara keduanya, Allah ciptakan semuanya. Langit pun Allah cipta, bumi pun Allah ciptakan. Apa yang ada di antara keduanya juga Allah yang ciptakan. Ini kita cerita penciptaan alam dan manusia. Kemudian Allah sebut lagi, Dia bersemayam di atas arash. Bagimu tidak ada seorang pun penolong mahupun pemberi syafaat selain Allah. Maka apakah kamu tidak memperhatikan Ayat yang kelima Dia mengatur segala urusan dari langit ke bumi Kemudian urusan itu naik kepadanya Dalam satu hari yang kadarnya lama adalah seribu tahun menurut perhitunganmu Ayat keenam yang demikian itu ialah Tuhan yang mengetahui yang raib dan yang nyata yang maha yang maha perkasa lagi maha penyayang. Jadi Allah mengetahui semuanya. Allah mentadbir alam semesta daripada langit ke bumi, apa yang berada di antara keduanya, Allah mengetahui segala-galanya. Apa yang nyata, apa yang ghaib semua Allah tahu. Apa yang kita lakukan pada setiap masa, di mana kita berada semua Allah tahu. Jadi Allah mentadbir alam ini. ini penciptaan alam. Kemudian Ayat yang ketujuh Yang memperindahkan segala sesuatu yang dia ciptakan Dan yang memulakan penciptaan manusia Daripada tanah Aa, Daripada tanah Min tin Ayat ketujuh Hujung ayat ketujuh Tin tu tanah Kemudian ayat kelapan Kemudian dia menjadikan keturunannya daripada saripati air yang hina Iaitu air Air mani. Kita semua manusia ini lahirnya terjadinya daripada air mani. Ah, daripada Aiman. Kemudian di a ah, Aimanis orang lelaki, kemudian bersama dengan ah, wanita, ibu dan ayah kita maka lahirlah kita. Ayat yang ke-8, ayat yang ke-9, kemudian dia menyempurnakan dan meniupkan roh ciptaannya ke dalam tubuhnya dan dia menjadikan pendengaran, penglihatan dan hati bagimu. Tetapi sedikit sekali kamu bersyukur. Ayman, maknanya dekat sini Allah ciptakan lepas, lepas Allah ciptakan kita Uh, antara ibu dan ayah kita kemudian lahirnya kita ini setelah Allah tiupkan roh uh, Allah tiupkan roh ke dalam uh, ke dalam badan kita uh, kemudian lahirlah seorang bayi maka ketika itu uh, kita uh, lahir sebagai seorang bayi setelah ditiupkan roh oleh Allah Subhanahu wa taala jadi kita nak cerita kat sini adalah penciptaan alam tadi kemudian penciptaan manusia cuma di hujung sekali Allah sebut qalilan ma tashkurun maksudnya kat situ tetapi sedikit sekali kamu bersyukur Allah jadikan kita dengan sebaik-baik ciptaan sempurna ciptaan kita manusia ni lahir tetapi jarang sangat kita nak jumpa orang-orang yang bersyukur ini dalam ayat Quran banyak sebut sedikit sahaja orang-orang yang bersyukur jadi mudah-mudahan kita termasuk tergolong dalam kalangan orang-orang yang bersyukur ke atas nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian, dalam ayat ke-10 hingga ke-11 menceritakan kehidupan selepas kematian. Ha, ini kita nak kata tadi. Ha, kita nak kata, nak mencanggah semula kaum-kaum kafir Quraish ini yang mereka kata betul ke ada kehidupan selepas mati? Betul ke akan dibangkitkan? Maka disebutkan dalam ayat 10 hingga 11 yang bermaksud dan mereka berkata, apakah apabila kami telah lenyap hancur di dalam tanah, kami akan hidup semula dalam bentuk ciptaan yang baru bahkan mereka mengingkari pertemuan dengan Tuhannya ayat 11 katakanlah wahai Muhammad malaikat maut yang ditugaskan untuk mencabut nyawamu akan mematikan kamu kemudian kepada Tuhanmu kamu akan dikembalikan. Jadi dia tak percayalah orang-orang kafir ni dia tak percaya. Kita dah mati, masuk dalam tanah dah hancur, dah reput apa semua takkan boleh kembali semula. Tapi Nabi kata Allah Allah sebut dalam al-Quran, betul kamu semua akan dibangkitkan semula dan akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini susah sebenarnya nak menjadikan orang-orang kafir ini percaya. Walau macam mana pun kita bagi hujah. Hujah daripada Al-Quran, hujah daripada akal pun susah. Sebabnya yang memberi hidayah ni kepada mereka bukan kita. Hanya Allah sahaja yang memberi hidayah kepada sekalian manusia. Okay. Kemudian seterusnya pada ayat 12 hingga 14. Hinanya pendosa di hari akhirat. Okay. Yang bermaksud ayat 12. Dan alangkah ngerinya jika sekiranya kamu melihat orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepalanya di hadapan Tuhannya. Mereka merayu. Ya Tuhan kami, kami telah melihat dan mendengar. Maka kembalikanlah kami ke dunia. Nescaya kami akan mengerjakan kebajikan. Sesungguhnya kami sekarang telah yakin. Eh, 13. Dan jika kami mengkehendaki, nescaya kami berikan kepada setiap jiwa petunjuk baginya. Tetapi telah ditetapkan perkataan ketetapan daripadaku. Pasti akan aku penuhi neraka jahanam dengan jin dan manusia bersama-sama. Ayat ke-14 maka rasakanlah olehmu azab ini disebabkan kamu melupakan pertemuan dengan harimu ini hari kiamat sesungguhnya kami pun melupakan kamu dan rasakanlah azab yang kekal atas apa yang telah kamu kerjakan jadi orang-orang yang membuat dosa ni apabila mereka dah sampai kepada hari akhirat mereka melihat mereka melihat orang diseksa mereka melihat mendengar aa, dengan suara-suara jeritan diseksa jadi ketika itu mereka takut dan mereka minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk dikembalikan semula ke dunia ini. Aa, uh, dalam ayat yang lain dan surah yang lain juga ada yang kata uh, nak kembali ke dunia semula nak bersedekah. Sebab apa? Sebab masa dulu masa dekat uh, di hidup dulu dia tak bersedekah. Uh, duit banyak tapi tak bersedekah hanya enjoy pergi melancong beli barang-barang tapi tidak bersedekah. Begitu juga kita apabila kita sebagai seorang hamba Allah Subhanahu Wa Taala kita perlu memperbanyakkan amal ibadah supaya di hari akhirat nanti kita tidak Tergolong dalam kalangan orang-orang yang berdosa Tergolong dalam kalangan orang-orang yang rugi Yang kita rasa, oh kenapalah aku tak buat ni dulu Kenapalah aku tak bersedekah dulu Kenapalah aku tak puasa Kenapalah aku tak solat Jadi hinanya pendosa ini di hari akhirat Dan yang terakhir Iaitu yang keempat Yang keempat, petunjuk pengajaran di sekeliling kita Jadi kita boleh lihat sekeliling kita ada banyak pengajaran sebenarnya yang boleh kita ambil dalam ayat 26 hingga 23 ah ha, antaranya disebutkan ha, dalam ayat ke-27 ha, dan tidakkah mereka melihat bahawa kami mengarahkan awan yang mengandungi air ke bumi yang tandus lalu kami tumbuhkan dengan air hujan itu tanam-tanaman sehingga haiwan-haiwan ternakan mereka dan mereka sendiri dapat makan daripadanya jadi nak beri peringatan kepada kita Allah mampu memberi kehidupan semula Contoh tanaman dah tandus, dah mati, binatang ternakan dah kurus kering. Tiba-tiba Allah datangkan hujan, hidupkan semula tanaman. Kemudian Allah beri minuman kepada ternakan, Allah beri minuman kepada kita manusia. Jadi kita kena tahu bahawa Allah berkemampuan untuk menjadikan segala sesuatu. Allah berkemampuan memberi kehidupan selepas kematian. Jadi ini adalah sedikit sebanyak isi yang ada dalam surah As-Sajdah kemudiannya kita lihat apa kelebihan dan fadilat surah as-sajdah yang pertamanya dalam hadis ada sebut an-nabi Anna sallallahu alaihi wasallam kana la yana muhatta yaqra al alif lam mim tanzil wa tabarakal biyadihi bi mulk. Ha, yang bermaksud, sesungguhnya Nabi SAW tidak tidur Sehingga baginda membaca surah As-Sajdah dan surah Al-Mu Jadi sebelum tidur, Nabi SAW akan membaca dua surah ini Surah apa? Surah As-Sajdah dan juga surah Al-Mu Jadi ini adalah rutin amalan yang Nabi biasa lakukan Jadi sama-sama juga, kalau kita berkesempatan Kita membaca surah Al-Mu dan juga surah As-Sajdah sebelum tidur Dan yang kedua, yang terakhirnya Kanna Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra fil jumuah fi salatil fajr Al-Insan min tanzil As-Sajdah wa hal ata al-insani hin min ad-dahl jadi Nabi pada pagi Jumaat salat subuh akan membaca dua surah ini rakaat pertama surah As-Sajdah penuh rakaat kedua surah Al-Insan. Jadi ini yang biasa kita amalkan di Malaysia. Juga ada disebutkan dalam hadis, hadis buat Al-Tirmizi, hadis buat Al-Bukhari. Jadi sama-sama kita cuba mengambil manfaat, iktibar dan pengajaran daripada surah As-Sajdah. Yang selalu kita baca tiap-tiap minggu ni. Selalu kita datang masjid, dengar imam baca, kita ikut, kita hafal. Tapi kita tak tahu apa yang dia ceritakan di dalam surah as-sajda. Jadi wallahu alam mudah-mudah bermanfaat. Share video ini kepada rakan-rakan yang lain. Setakat itu saja dalam video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.